Assalamualaikum. Hai semua. Saya Nur Atif. Dalam segmen Cuba Buat kali ini, saya akan memperkenalkan Canva for Education. Rasanya Canva tak asing lagi dalam kalangan pelajar. Tapi Canva for Education mungkin masih ramai tidak tahu kan? Mari sini dia nak khabar. Canva for Education adalah tawaran percuma untuk tujuan pendidikan. Jadi siapa yang boleh guna Canva for Education ni? Canva for Education disediakan untuk kegunaan pensyarah, guru-guru, pelajar di universiti dan sekolah. Canva for Education sememangnya banyak kegunaan, antaranya menyediakan berjuta-juta unlimited image, grafik, video dan animasi. Terdapat ruang classroom di mana boleh membantu pensyarah dan pelajar untuk berkolaborasi bersama di dalam satu projek atau assignment. Yang paling penting, tools yang disediakan sangat mudah digunakan dan sangat membantu untuk mempercepatkan lagi sesebuah karya image atau video itu. Selain itu juga, Canva juga boleh berintegrasi bersama medsos atau media sosial untuk kita berkongsi hasil kerja kita yang dah siap, antaranya di Facebook, Instagram, Twitter dan lain-lain. Dan yang paling menarik, kita boleh jadi instant graphic designer tapi sebagai beginner je lah. Menarik kan? Korang tahu tak yang Canva for Education ni boleh diakses dengan menggunakan email universiti? Alah, email raudah tu untuk pelajar USIM. Disclaimer, hanya untuk pelajar USIM sahaja. So, macam mana nak dapat? Klik link description di bawah. Jangan lupa cuba buat!